Yes, Rehan. Aduh. Rafiq, under pressure, make sure contact. Yes Rehan, yes Rehan. Yes Rehan. Hey! Milo, if you are sure forward. Come on, come on, MSU, come on, come on. Yes, Rehan. Rehan, Rehan. Come on, Rehan. Come on, Rehan. Contact Rafiq. Rehan, Rehan. Support dia. Aduh. Ay, Rehan. Aduh. Rafiq! Ani, Ani. Dah tengok line. Aduh, kuatnya. Rafiq! Earlier! Wait, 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 apa tu? Malam, tidak. Ui. Lepis bawah sangat. Sup! Aduh. Bismillah. Eh. Hey.
Come on, come on, MSU, come on. Aduhai, tak nampak lagi, weh. Tak nampak. Tadi nampak dah. Macam tenggelam balik, eh. Nak tu. Anik tak nak betul-betul ni. Parking. Good, Amin. Go, go, Amin. Baik. Zoom. Aduh, aduh. Go, guy. Protect the ball. Protect the ball, guy. Relax, tak ada pressure. Hey, guys. Got time. Got time to play. Kamu rehat, kamu rehat. Bola, kamu rehat. Hey, come on. Yes. Kita main okey, dia orang yang lihat. Baik. Thank you.
Don't shift the ball, guy. Hit the ball. Come on, come on. Bismillah. Oi. Masya-Allah. Ancik line up. Rehat. Aduh, dah pas nama. Tu ah. Kan, offside line kan. Okeylah Rehan, kali lah. Suran. Oh! Rehan, kali. Organize. Aduh Rehan. Sampai dah eh. Good, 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 good. Kali tak dapat bola. Bola am. Mana pergi? Rafiq, watch your man. Amil, cek balik, Amil. Lihat betul, serius. Come on, MSU! Fahim. No fall out.
Betul keeper dia. Weh, kosong weh, aduh. Lima minit eh. Ha. Aduh.
kali dah. Come on, come on, striker, come on. Oi! Tim yang okey dah. Dia orang malu lihat lah. Last time. Game.